kenapa kau tak bagi tahu cikgu? Selamat pagi, Andy. Kenapa kau tipu kat cikgu Suraya? Awak kan kawan saya. Nak aku bawa tak beg kau ni? Waalaikumsalam. Cikgu Razak, waalaikumsalam. Ini penghormatan besar kat saya ni. Hari ni cikgu datang ke kebun saya ni. Kebetulan saya lalu di sini tadi. Jadi teringatkan Kip Mazlan tu yang saya singgah. Ada apa-apa perkara penting cikgu nak beritahu ke? Tak ada apa sangatlah. Cuma saya nak maklumkan anak Cik Mazlan Putih telah terpilih untuk memasuki sekolah bahasa sama penuh. Ya ke ni cikgu? Alhamdulillah ya Allah Putih. Terima kasih cikgu, terima kasih sebab cikgu banyak bagi cikgu ajar pada Putih tu. Tahniahlah saya ucapkan kepada Cik Mazlan. Dah menjadi tanggungjawab kami sebagai seorang guru. Dan sepekan lagi saya nak bagi tahu Cik Mazlan Putih telah menerima anugerah nilam peringkat sekolah kami. Dan saya mewakili sekolah untuk menjemput Cik Mazlan bersama-sama dalam majlis tu nanti. Allahuakbar, syukur Putih anak saya cikgu ya Allah rezeki. Terima kasih cikgu. InsyaAllah saya akan datang. Okeylah. Kalau itu saya minta diri dululah. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Okey, hari ini cikgu akan ajar peribahasa. Baik. Cikgu akan bagi peribahasa. Kamu semua salin. Peribahasa yang pertama. Hidup sandar menyandar bagaikan aur dengan tebing. Dapat? Peribahasa yang kedua. Sekain, sebaju, selauk, senasi. Dapat? Siapa kat sini yang boleh bagi tahu cikgu apa maksudnya? Jaja. Yang pertama tu sahabat yang tolong nyolong. Gambaran persahabatan yang seia sekata. Bagus. Pandai pun. Duduk. Ada siapa-siapa nak tambah? Maksud lain ke? Peribahasa ke? Pertalian saudara. Keluarga bahagia. Putih. Telentang sama makan abu, terkurap sama makan tanah. Maknanya, persahabatan yang setia dan ikhlas sama ada susah atau senang. Wah, peribahasa zaman mana tu Putih? Macam mana Putih tahu? Dalam buku peribahasa Melayu yang cikgu bagi tu kan ada. Kita kena baca. Betul. Ni semua mesti yang lain-lain ni tak boleh baca. Kan? Tapi tak apa. Yang penting sekali, jawapan-jawapan yang tadi tu semua betul. Cikgu, saya nak tanya satu soalan. Ha? Ya, ya. Kenapa sampai sekarang papan hitam tu tak ada nama sesiapa? Kenapa Cikgu Suraya tak tulis nama untuk hari ni? Raja terbaik semalam siapa? Duduk. Cikgu Suraya tak sempat nak tulis tadi sebab ada mesyuarat kat luar. Tak apalah. Tulis ke, tak tulis ke, yang penting sekali kita semua tahu tahap masing-masing. Yang penting sekali kita semua kena rajin usaha dan rajin belajar. Semalam saya buat bagus. Mesti markah saya lebih tinggi daripada Putih tu. Tapi kan Cikgu Suraya tak ada. Patutnya saya boleh je tulis nama saya kat situ. Nanti apa kata Cikgu Suraya? Tak kisahlah. Memang markah saya lebih tinggi pun dari Putih tu. Betul tak, Andy? Eh, korang tahu tak? Putih tak bagi tahu cikgu pun yang aku langgar dia. Baguslah kalau tak dia asyik nak membodek cikgu je. Awak nak tahu tak? Saya nak tanya dengan Cikgu Haikal. Apa masalah cikgu dengan saya sebenarnya? Cikgu cakap betul-betul, terus terang.
pelajar saya ada datang jumpa saya, mengadu dengan saya yang cikgu cakap dengan diorang, tak penting pun ada ke tak ada nama diorang kat situ, dekat papan hitam yang saya sediakan tu. Apa yang cikgu fikir? Ha? Cikgu tahu tak, cikgu cakap macam tu dengan diorang, nanti diorang fikir apa yang saya buat tu tak ada makna untuk diorang semua. Tahu tak? Masalah sebenarnya bukan papan hitam tu. Masalah sebenarnya awak. Oh, sekarang ni cikgu cakap masalah saya pula. Ya, awak. Cuba awak fikir. Berapa banyak nama pelajar terbaik yang awak dah tulis kat situ? Ha. Itu yang pelajar lain macam Andy, Maria, Jaja tu buat. Yang sepatutnya awak nilaikan diorang. Awak faham diorang. Ha? Siapa yang nama selalu naik atas tu? Siapa yang namanya yang tak pernah naik atas tu? Hmm? Awak tahu kesan kat diorang macam mana? Ha. Itu yang paling penting. Kalau itu awak abaikan, persaingan awak cuba buat ni jadi lain. Lain? Betul, jadi lain. Hmm. Cikgu Haikal, saya tak nampak pun ada sebarang masalah pun kalau saya buat macam tu. Sebenarnya terus terang je, Cikgu Haikal memang tak setuju pun dengan saya sebab Cikgu Haikal rasa Cikgu Haikal paling bagus. Betul? Awak ni kan, kalau marah kan, manis yang keluar. Tapi kalau manis ke tak manis ke, saya tetap malas nak cakap dengan awak kalau awak bukan jenis yang terima pendapat. Ya, cikgu manis. Eh, saya pun malas nak cakap dengan cikgu yang tak ada. Eh, apa pula? Susah hantar ni, tak apa. Ni dengan bertongkat naik tangga lagi tadi kan? Siapa cikgu saya boleh? Tak apa. Lain kali cikgu kau boleh hantar. Boleh? Lepas ni, tolong cikgu pula eh. Cikgu Haikal, Putih Alia ni pelajar saya tau. Okeylah cikgu Haikal suruh pelajar-pelajar yang hantar buku cikgu kau. Sibuk je. Putih balik kelas dulu lah. Kurang-kurangnya kan, Cikgu Haikal, pelajar saya ni dia ada usaha nak tolong cikgu dia. Ha? Bukan macam pelajar Cikgu Haikal tu. Mana cikgu dia macam tu lah macam pelajar ni. Saya paling sayang Cikgu Suraya dengan Cikgu Haikal. Sebab dulu saya tak faham sangat matematik dengan bahasa Melayu. Tapi sekarang saya dah faham. Apa kata Cikgu Suraya dengan Cikgu Haikal bekerjasama untuk program ni? Mesti program ni akan jadi meriah, luar biasa. Tapi saya rasa Cikgu Suraya dengan Cikgu Haikal macam tak rapat. Eh, mana ada macam tu, Putih? Cikgu dengan cikgu tak elok ada gaduh, tak baik. Cikgu dengan Cikgu Suraya sentiasa bekerjasama. Kan, Cikgu? Macam hidup sanda menanda, umpama awal dengan tebing. Betul. Nice. Lan, dah lah, jangan lambat-lambat, nanti budak nak sekolah ni terlambat. Wah, tak tahu apa hal kita ni, rosak pula. Apa ni yang tak kena tu? Tahu lah, Mak. Motor ni macam ni lah, bila nak cepat, macam ni lah dia nak rosak. Habis tu, sempat ke tidak nak mengantar ke sekolah? Sempat tu sempat, Mak. Tapi kena naik motor lah. Boleh, Putih? Motor?
Motornya elok ke? Dah baiki dah pun. Putih dah cepat kemas barang tu. Sekarang ni cepat. Tak boleh ni. Lambat-lambat juga bawa budak ni. Kaki ni dah sakit, kau boleh elok. Jangan kalang kabut. Tak sini lumak. Ya? Biar situ. Dah sampai ni dah. Dah. Allah. Allah. Tak pergi lumak. Elok. Bismillah selawat. Halala. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai. Yang paksa kaki tu. Pergi mak eh? Hello. Naik motor pula.